بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعلمون Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yaqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dalam sesi perkongsian ilmu kuasa I, tata bahasa kenali perkataan Fahmi al-Quran sesi ke-81. Dalam sesi ini kita akan menyambung lagi praktikal ke atas surah-surah mengenai hari kiamat. Oleh kerana hari kiamat ini merupakan hari kehidupan kita seterusnya yang dikatakan sangat panjang, eloklah kita mengenalinya sebaik mungkin. Hari kiamat ini satu perkara gaib yang merupakan misteri kepada kita semua. Tetapi kita boleh mengenalinya dari berbagai surah yang khas menaiknya atau yang disebut ringkas dalam beberapa surah lain. Seperti yang saya telah kongsikan, hari kiamat mempunyai berbagai nama dalam Al-Quran. Antaranya al waqiah Al-Haqqah, Al-Qiyamah yang telah pun kita kaji. Dalam sesi ini kita akan melihat dua lagi surah pendek mengenai hari kiamat iaitu surah Al-Qari'ah bermakna hari yang menggemparkan dan surah Al-Zalah bermakna goncangan. Insya-Allah kita akan juga melihat beberapa surah lain kemudian. Surah ke-101 ini turun di Mekah seperti surah Al-Waqi'ah, Al-Haqqah dan Al-Qiyamah. Surah ini juga menceritakan tentang keadaan huru-hara apabila berlaku hari kiamat. Allah hendak memberi peringatan bahawa hari kiamat benar-benar akan berlaku di mana manusia akan dihidupkan semula untuk dihisap dan menerima pembalasan. Mari kita hayati peringatan dalam surah yang pendek tapi padat dengan hanya 11 ayat iaitu ayat ini itu surah Al-Qari'ah yang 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 bermakna yang menggemparkan iaitu hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama, Al-Qari'ah. So ini bermakna uh, kalau kita lihat ayat ini mempunyai uh, satu uh, perkataan ya, iaitu uh, uh, bermakna uh, hari yang menggemparkan Al-Qari'ah ni. Ha, uh, di sini kalau kita lihat, kita lihat Allah membuka surah ini dengan style atau gaya yang sama dengan surah Al-Haqqah dahulu. Ya. Ha, uh, iaitu dulu kita kata Al-Haqqah, Mal-Haqqah. Di sini kita akan lihat Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah. Ayat pertama, dua dan tiga nanti memang sama style dia. Dalam ayat pertama ni dia hanya mempunyai satu kataan, saya kata tadi. Di mana gaya ini digunakan untuk menarik perhatian. Seperti yang saya sebut dalam surah Al-Haqqah. Walau satu perkataan tapi ia boleh berdiri sebagai satu ayat dan difahami. Ya. seperti saya kata hari itu kalau kita ada apa nampak air, nak hujan, kita kata hujan saja. Atau bila ada api atau kebakaran, kita kata api saja. kita lawan api saja satu perkataan. Kan menarik perhatian orang, orang, faham. begitu juga di sini. Jadi Allah nak menarik perhatian Al-Haqqah. Al-Qari'ah, iaitu hari yang hari kiamat ni. Jadi harap hari hati kita pun terketuk Uh, diharap uh, dengan uh, hanya style yang begini Jadi kalau kita faham lah uh, Sebab kita perlu faham mengenai uh, ayat-ayat Al-Quran ini Dan lagi satu kalau kita lihat uh, dari perkataan inilah uh, Juga nama surat ini diperolehi Itu Al-Qari'ah Dan uh, kita lihat um, di maknanya hari yang menggemparkan So di sini dia adalah isi Marifaka Maria Marfuk uh, Dia adalah Muqtadak di sini So kita tengok ayat kedua Mal-Qari'ah Ini adalah dua perkataan iaitu ma dan juga al-qari'ah ya yeah. dan al-ma adalah apakah mana dia dan dia adalah isim istifham dan dia adalah mubtada di sini so bila dia mubtada dia adalah ada khabar so khabar dia di sini al-qari'ah iaitu isim qari'ah marfu ha, Dia kabar khabar ya. dan khabar ha, apakah hari yang menggemparkan ha, dan dia apakah hari yang menggemparkan al-qari'ah ni menjadi khabar kepada mubtada al-qari'ah hari yang menggemparkan dan apakah hari yang menggemparkan. Kita lihat Allah menyebut dah dua kali ni Al-Qari'ah, Al-Qari'ah. Mengulanginya, menunjukkan Allah menegaskan, menekankan kali ni. Ya. Ayat yang ketiga, Wa ma kamal qari'ah. juga sama kan style dengan hari dengan petu wama adra kamal haqqah Ayat dulu yang kita dah buat kan. So ayat ini seperti juga dahulu dia mempunyai enam perkataan. Itu wa, ma, adra, ka, ma, al-qari'ah. So wa ni adalah harfun ataf makna dan. ma ni adalah apa tu isim istifaham. dia tak nak lah. so kabar dia adra ka ni. Eh? So kita lihat dia adalah adra ni adalah fa'il madib ni. Dan dalamnya tersembunyi fa'il dan min mustatir tak adanya wa di sini akan ni adalah damir anta dan dia adalah maflun bi. dia kabar kepada muktada ma ni. Ma ma ni. Apa tu ka, ma ni. Apa yang menjadikan mengetahui kamu. dia adalah matuf sebab kita lepas ataf ni. So matuf halai dia tadi ialah mal qari'ah. Ayat dalam ayat kedua tadi. Ya. so ni ma lepas tu ada apakah Makna mana je istifham juga sama seperti ma tadi then apa tu dia juga muktadak Ah, marfuk, dan dia adalah Al-Qari'ah. Itu isim ma'rifah kamariah marfuq. Anda nama hari yang menggemparkan. Ya. So, jadi kita lihat dan apakah yang menjadikan mengetahui kamu? Apakah hari yang menggemparkan? So, ni Al-Qari'ah kali ketiga dalam ayat ini. Ya. Dalam ayat pertama, dua dan tiga, Allah menyebut mengulangi Al-Qari'ah hari yang menggemparkan. So, Allah menyebut banyak kali. Ya. So, disama Al-Qari'ah ni adalah mafrun bihisani yang kedua. Selepas abjubi ah pertama, ka ni tadi. Ya. Jadi kalau kita apa tu jadi Allah bertanya apa yang menjadikan kita boleh tahu perkara gaib yang tidak sebenarnya yang tidak terjangkau oleh fikiran manusia ya so kita perlu fikir-fikirkan Ayat keempat Yauma yakunun nasu kal farashil mabsus so kita lihat ayat ini mempunyai enam perkataan iaitu yauma yakunu annasu ka al farashi al mabstuz So yauma ni adalah zarab zaman dia maful bil maful lah. Maknanya pada hari itu. Yakuno adalah fi'il mudhari' uh, nashi, uh, dia adalah marfu dan juga dia adalah untuk huwa di sini ya. So bila dia nawaseh ni uh, kita dah selalu jumpa ni ya apa tu dia akan ada is, uh, isim yakuno ni uh, sebab dia kan. so dia selalu kita jumpa isim kana apa tu uh, kabar kana tapi bil mutarek seperti yang kita dah belajar dahulu dia akan mengambil apa perkataan fi'il tu. jadi kita lihat kita ada apa tu isim yakunu ni adalah annasu ni. Ha itu manusia. Uh, pada hari itu menjadi manusia. Neka ni adalah harfuja uh, seperti al farashi seperti kelkatu. So al farashi ni adalah isim marfu yang majrur. So kal farashi ni adalah kabar yakunu. Ha, jadi kita ada isim yakunu, kita ada kabar yakunu. Al-Mabsus ni kita lihat dia adalah isim Ma'rifah Kamariah Majerul dan dia adalah Na'at ad, naat ad kepada Al-Farashi. So dua-dua kan, isim Ma'rifah Kamariah Majerul. Jadi dia apa tu Na'at dan Man'ud di sini. Al-Mabsus ni, Mabsus Al yang maknanya yang terbang berkeliaran. Pada hari itu menjadi manusia seperti kelkatu yang terbang berkeliaran. Uh, maknanya semua manusia jadi dah tak tentu agaklah tak ada tak ada tujuan eh, sebab hari yang tergempal. jadi kita sangat terkejut bila telah dibangkitkan uh, kita tak tahu apa-apa dan tengok memang ramai banyak uh, masa, masa tu uh, Allah menyebut kita seperti kerkatu yang terbang berkeliaran menakutkan sebenarnya ayat yang kelima watakunul jibalu kal ihnil manfush So, kalau kita tengok ayat ni mempunyai enam perkataan iaitu wa takunu, al jibalu ka al ihni al manfush. Ha, so kita tengok wa ni adalah harfun ataf makna dan takunu dia adalah fi'il mudhari' nasi marfu' seperti tadi juga ha, ya di sini apa tu ni untuk hiya ha, dan kalau kita lihat apa tu al jibalu al jibalu ni isim, isim makrifah kamariah marfu' dia jamak taksir juga di sini Iaitu Jabal lah. Selalu Jabalun. Gunung kan. So, dia, dia jamak. Dia jadi, dia jadi Jibal. So, ni adalah Gunung Ganang. Dia menjadi Isim Takunu. Sebab kita ini adalah Nawaseh. Ya. So, Isim Takunu adalah Al-Jibalu ni. Menjadi Gunung Ganang. Nenka ni. Apa, Apa tu adalah Harfunja. Seperti Al-Ihni Bulu. Itu Isim Al-Fakamariah Macerul. Dia ni menjadi Kabar Takunu. So kita ada isim taknuk kita ada khabar takunu and then takunul jibalu ni adalah atuf sebab selepas pada ataf kan dia punya matuf alai tadi kita ada yakunun nas ya ha di sini takunul jibalu dua-dua adalah ayat fi'liyah jadi dia pattern sama dan al mamfush di sini adalah isim makrifah kamariyah majrul dan dia adalah naat ad kepada al ikhni So dia duduk kita lihat adalah isim ma'rifah kamar dan majrul. Jadi dia naat dan manut di sini. Jadi di sini maknanya al mamfush ni yang dibusar berterbangan. Jadi dan menjadi gunung ganang seperti bulu yang dibusar berterbangan. Jadi sebelum ni kita dalam ayat-ayat petua hari kiamat sebelum ni kita baca Allah kata gunung gunung ganang hancur menjadi debu di sini Allah kata dia juga seperti bulu yang dibusa berterbangan. Ya. Jadi imagine gunung yang besar tu pun boleh hancur seperti bulu. Ya. So jadi ringan berterbangan kan. Ha, so sebagai makna manusia. Ya. So ayat ke enam. Fa'amma man thakulat mawazinuh. So kita lihat ayat ini mempunyai enam kataan. Fa'amma man thakulat mawazinu dan hu eh. Dan fa ni adalah pun istiqnaf makna maka. Amma adalah pun syarat. Mana ada pun So bila kita ada ayat apa harf syarat kita ada akan ada ayat syarat. Ayat syarat kita dengan isim syarat ni man ni maknanya isim dia adalah isim mausul dan dia adalah mubtada juga di sini. Ah makna orang yang eh. So kalau dia ada mubtada so khabar dia adalah sakulat mawazinuhu ni. Ah iaitu orang yang berat timbangan amal baiknya. Ah ni merupakan ayat, ayat, syarat kita. So sakulat ni ada fi'il madhi mabni hiya Ha, Ini adalah fi'il syarat di sini dan Mawazinu adalah isim mimarfu dan dia adalah fa'il Yang dizahirkan daripada uh, betul fi'il sakulat ni. And then Hu ni adalah damir huwa dan dia juga adalah mudaf ilai di sini ha, Mawazinu ni adalah isim kan So isim dengan damir dia jadi mudaf mudaf ilai di sini ha, Jadi di sini maknanya maka Adapun orang yang berat timbangan amal baiknya Ayat yang ketujuh, 7 Fahuwa fi isyatil radiyah So kita lihat ayat kita ini mempunyai lima perkataan iaitu fa dan huwa fi isyatin radiyah So di sini fa adalah harfun rabita dan jawab syarat Tadi kita lihat syarat kan? Jadi ini jawab dia And then fa makna maka And then huwa ni adalah damir huwa Dia adalah muqtadaklah damir mufasil And then fi adalah harfu jam Maknanya dalam And then i syatin ini adalah isim nakirah majrul dan kalau kita lihat fi syatin ni adalah merupakan khabar kepada mubtada huwa ni so dia dalam kehidupan ini kata pertu uh, uh, huwa fi syatin ni merupakan jawab syarat kepada ayat yang keenam tadi fa amman sakulat mawazinu, kan adapun orang yang berat timbangannya so jawab syarat dia maka dia dalam kehidupan uh, yang diridai ni Ha, radiatin ni adalah isim nakal dan dia adalah na'at ad lah. Kita lihat dua-dua adalah isim nakal majerul. Ha, jadi na'at dan man'ud di sini. ya, Isyatin radiatin. So maka dia dalam kehidupan yang diredai. Ayat ke-8. Wa amma man haffat mawazinu. So kita lihat ayat ni mempunyai enam perkataan. Iaitu wa dan amma dan man. Haffat, mawazinu dan So kita lihat wa ni adalah harfun ataf maknanya dan. Ama ni adalah harfun syarat maknanya ada pun. Bila ada harfun syarat kita ada, akan ada ayat syarat. Itu ia terdiri daripada isim syarat ni man. Itu isim mausul dan juga fail syarat kita iaitu hafat. Hafat ni iaitu fail madi mabni untuk hiat di sini ni kita lihat apa tuman ni juga adalah tadah jadi khabar dia adalah ni haf hafad mawazinuhu ha, ni kita tengok dia adalah apa tu mawzinu adalah isim marfu dan dia adalah fa'il yang dizahirkan daripada fiil hafad ni tadi ya so dan dia juga dia isim dia bergandingan dengan damir hu ni hu ni jadi dia adalah mudaf lain juga di sini ha, jadi hafad mawazinuhu ni adalah khabar kepada mubtada man ni dan dia semua man hafad mawazinuhu ni pula merupakan maktuf sebab kita ada ataf tadi kan so maktuf apa tu kepada maktuf alai dia tadi kita ada apa tu ayat yang ke apa tu mansakulat mawazinu tadi ayat 6 kan. jadi dia sama. Ada pun orang yang berat timbangannya. Di, di sini ada pun orang yang ringan timbangannya. Jadi sama kan. Dia punya man hafat hafat mawazinu dengan man sakulat, sakulat mawazinu. jadi pattern dia memang sama. Dan kita tengok ayat ke-9. Fa'umuhu hawiyah. Uh, apa, apa, apa ayat ini mempunyai empat kataan. Itu fa' dan ummu hawiyah. so di sini kita lihat apa tu fa ni adalah harfun rabita dan dia adalah jawab syarat lah kepada ayat syarat kita sebelum ni. Ya. Kita lihat kemudian. Umu adalah isim marfu itu muktada. Ha, maknanya dia tempat kembali. Ha, hu ni adalah damir huwa dan dia adalah merupakan ni umuhu. Ya, isim dengan apa tu damir jadi dia mudah-mudah di sini dan hawiyah ni adalah isim nakirah marfu' dan dia adalah kabar kepada muktadak umum ni. Ha, uh, umum hawiyah. Tempat kembali neraka hawiyah sini. Eh. Uh, maka tempat kembalinya neraka hawiyah. So dia adalah merupakan uh, jawab, ayat jawab syarat kepada ayat syarat kita dalam ayat ke-8 tadi. Kita ada wa'amaman saqut uh, wa'amaman haf mawazinuh kan. Iaitu ada pun orang yang ringan timbangannya jadi orang yang timbul dengan timbangannya, tempat kembalinya adalah neraka Hawiyah. Auzubillah bin Zalik. Ayat kita yang ke-10. Wa ma adra kamahiyah. So kita lihat ayat ini mempunyai tujuh perkataan. Ya? Itu wa, and then ma, and then adra kamahiyah. So wa ni adalah pun atah makna dan dan ma ni adalah isim istifham iaitu dia dan juga adalah menjadi mubtada di sini ya. So bila dia mubtada khabar kita adalah adraka ni. Ya. Dan apakah yang menjadikan telah mengetahui akan engkau. Ya, adra ni adalah fi'il madi mabni dan dalamnya ni tasmi fa'il dan min mustatir tak adanya huwa ni. Dan ka adalah damir anta dia adalah maf'ul bih di sini. Ha dan dia khabar kepada mubtada ma di sini ya. Dan apa kita ada ma Balik semula, ada isim istifham, dia juga mutadak. And then hiya, apa tu adalah isim, apa tu damir hiya. Dan dia adalah kabar kepada mertadak ma ni. And then kita tengok apakah neraka hawiyah itu. So Allah bertanya, ya. Di sini kita ada uh, ha-saktah ha, lagi satu, iaitu huruf mabni atas sukun. Uh, Jadi kan saya kata kita ada jumpa enam kali dulu eh, dalam ayat uh, surah Al-Haqqah. Ha, kita jumpa enam kali ha, jadi ini kali ketujuh lah yang kita jumpa ha saktah ni iaitu dalam sebutan hiyah ya itu huruf ha yang berfungsi, berfungsi, untuk menjelaskan harakah pada huruf sebelumnya ya ketika wakaf dan tetap terbaca ketika wasal ya ha, So, di sini makna di sini ayat ni dan apakah yang menjadikan telah mengetahui akan kau apakah neraka hawiyah itu jadi kita lihat apa tu di sini uh, ma adraka ma hiyah ni dia menjadi maktuf kepada sebab kita ada ataf kan jadi dia punya maktuf alai dia tadi kita ada wama adra kamal qariah dalam ayat ketiga tadi ingat apa yang menjadikan mengetahui kamu apakah hari yang menggemparkan di sini apakah neraka hawiyah itu jadi kita lihat style Allah bertanya ya wama adraka ni saya kata juga dalam Quran terdapat 13 kali formulasi begini iaitu bila Allah bertanya mengenai perkara-perkara yang besar sebenarnya ya. Saya dah cakap formulasi ini terdapat bila Allah menyebut mengenai hari kiamat, mengenai apa tu neraka dan juga mengenai syurga, mengenai bintang, mengenai Lailatul Qadar dan juga bagaimana mendaki kepada Allah ya. Nanti insya-Allah kita akan jumpa apa formulasi-formulasi tersebut kemudian. kita yang ke-11, Narun Hamiyah. Ha, so, kita lihat ayat ini mempunyai dua perkataan saja, iaitu Narun Hamiyatun. Ha, dua perkataan tapi dia sangat menggerunkan. Narun ni adalah isim nakira marfuk, ha, dia kabar, maknanya api. Ya, selalunya neraka ni. Ya. Ha, dia, apa tu dia describe, Allah describe. Ni, ha, ni dia kabar tapi jadi mutadak dia mahzub di sini. Ya. Ha, mutadak dia takdirnya adalah hiyah. Hiyah sebab neraka kan adalah mu'anas. Ya narun di sini ia adalah api. Iaitu Allah describe hawiyah itu apa. Iaitu api hamiyah yang sangat panas. Al-Zalik. Dia adalah isim nakirah marfu Dan dia merupakan naat kepada narun. So, narun hamiyatun. Dua-dua duanya adalah isim nakirah marfu. So, pattern ni sama ya. So, naat dan manut di sini. Atau sifat dan mausuf. So, ia adalah api yang sangat panas itu neraka Hawiyah Hawiyah tadi. So jadi semua kita lihat dalam ayat ini Allah berkata semua manusia akan dihisap, timbangan berat dan ringan akan menentukan bentuk balasan yang akan diterima. Surah yang pendek ini mengandungi mesej yang sangat menakutkan. Itu orang yang ringan timbangannya akan dimasukkan ke dalam neraka Hawiyah ni tetapi orang yang berat timbangannya akan mengecapi hidup yang diredhai iaitu amat berbahagia dalam syurga seperti yang kita telah baca dalam apa tu berbagai bagai surah sebelum ni ya iaitu ada syurga darjat pertama dan darjat kedua semoga ayat pendek ini mengingatkan kita untuk berbuat kebajikan yang boleh memberatkan timbangan kita nanti wallahu alam Sekarang saya ingin beralih kepada satu lagi surah hari kiamat iaitu surah Al-Zalzalah yang bermakna goncangan. Surah ke-99 ini diturunkan di Madinah ya seperti surah Al-Waqi'ah, Al-Haqqah, Al-Qiyamah dan Al-Qari'ah. Surah ini juga menceritakan tentang keadaan huru-hara apabila berlaku hari kiamat di mana manusia yang dibangkitkan semula akan diperlihatkan amal-amal mereka dan menerima balasan yang setimpal. Mari kita hayati surah yang hanya mempunyai 8 ayat yang mempunyai mesej yang juga amat menggerunkan. Ayat pertama kita Bismillahirrahmanirrahim Izazul zilatil arduzil zalaha So ayat ini mempunyai lima perkataan iaitu Izazul zilatil al ardu zil zala nanha iza ni adalah zarf zaman lah dan apa syarat makna apabila ya eh? zul zilati ni adalah fiil madhi mabni dia majhul dia untuk hia di sini daripada perkataan zalzala dia adalah merupakan fi'il syarat. Eh. ini telah digegarkan. Al-Ardu, makna bumi. ini isim makrifah kamar yang marfu. Dan dia merupakan naib fa'il kepada fi'il uh, Zul Zilati. Ini. So, sebab dia majhul. jadi, kita ada naib fa'il di sini. Zilzala. Zil Zala. ini adalah isim masdar. dan dia adalah merupakan apa tu muaflun mutlak di sini. Ha, selalunya, muaflun mutlak adalah menegaskan Fi'il. Iaitu di sini kita lihat apa tu zul zilati makna telah digegarkan. So zil Zala ni ha, dia adalah dengan gegaran yang sedahsyat dahsyatnya. Ha, jadi di sini dia emphasize eh, makna gegar yang memang teruk sangat. Ya. Jadi apa tu dia menegaskan lagi ini. Dan ha ni adalah damir hiyam ha, dan dia adalah apa tu damir dengan isim jadi dia adalah mutafik-mutafik -Mutaf lain. Maknanya sebab apabila telah digegarkan bumi dengan gegaran yang sedahsyat-dahsyatnya. Ayat kita yang kedua, wa ahrajatil ardu asqalaha. Ayat ini mempunyai lima perkataan iaitu wa and then ahrajati al ardu asqala and then ha. Wa ni adalah pun ataf maknanya dan ahrajati. Ini ha, adalah fiil madhi mabni untuk hiya ni eh ya. ha, dia adalah maktuf juga di sini maknanya telah mengeluarkan ha, maktuf kalau dia maktuf maktuf alai dia tadi ayat pertama tadi kita ada zulzilati ha, sini ahrajati tadi iza zulzilatil ardu kan ha, zu, uh, zulzilati al ar, ar, ardu Ini ahrajatil ar, ardu ha, dia kita lihat di sini tadi uh, bumi digegarkan ha, di sini uh, al ardu ni bumi uh, telah mengeluarkan bumi Ha, jadi kedua-dua adalah kita lihat ayat tu fi'il dengan fi'il ya ahrajati dengan zulzilati. Zilati. dan di sini apa tu al ardu di sini saya kata tadi isim ma'rifah kamar yang marfu dia adalah fa'il yang dizahirkan daripada ahrajati tadi. fi'il ni ya dan di sini asqala ni ha, adalah isim mansub dia adalah maf'ul bih di sini. dia juga adalah jamak taksil. Dan asqalaha apa tu isim dengan damir damir ni damir ya jadi mudah mudhaf ilaih lah di sini. So, dan telah mengeluarkan bumi segala isinya. bumi mengeluarkan segala isinya ni adalah termasuk manusia yang telah mati. Ya. semua akan dikeluarkan iaitu untuk dibangkitkan manusia supaya menerima balasan. Ayat yang ketiga, waqala al-insanu ma laha. Kita lihat kita ayat punya enam perkataan itu waqala al-insanu ma laha. Wa so, ni adalah pun ataf makna dan. Ha, qala ni uh, salulah fi'il maddi mabni huwa kan. Ha, dia telah berkata ni. Al-insanu ni uh, adalah isim makrifah kamariah marfu dan dia adalah manusia, apa tu. Merupakan fa'il yang dizahirkan untuk, daripada perkataan fi'il madi qala ni dan dia adalah maknanya manusia. manusia telah berkata. Eh. So, qalal insanu ni adalah uh, maktuf kepada tadi juga Zulzilati Zul Zilati. Tadi ayat yang pertama juga tu. Izzah Zul Zilati Ardu zilzalha tadi kan. ni, dan telah berkata manusia macam ni. Eh. And then, ma ni adalah istim istifham. Dia apa yang terjadi. Dan dia adalah uh, muktadak. Mu kepada kabar dia adalah laha ni. Iaitu jauh majrul ni ya. Eh. So di sini kita lihat itu dan telah berkata manusia apa yang terjadi kepadanya itu bumi. Jadi bila manusia dibangkitkan jadi mereka terpinga-pinga ya. Jadi nak tanya kenapa apa yang dah jadi pada bumi ni. Ayat dia keempat. Yauma izin tuhad di So kita lihat ayat ini mempunyai empat perkataan iaitu yauma izin dan tuhad di su dan ahbara dan ha. Yang ma'isin adalah zarf zaman maful fi lah pada hari itu. Tu adalah fi'il mudarik marfu daripada perkataan hadasa dan dalamnya tersembunyi fa'il damil mustatir tak adanya hiya di sini. Ia itu bumi menceritakan ya. Eh. Ahbara, kabar berita. Ini ah, ahbara ni adalah isim mansub. Ah, dia adalah maflumbih lah di sini. Dan ha ni adalah damir hiya dia mak maknanya dan dia adalah mudafilai ilai selepas apa tu damir, selepas isim ni ahbara eh. pada hari itu ia iaitu bumi menceritakan khabar beritanya jadi kita di sini apa tu tu hadis ahbara ni adalah jawab syarat kepada ayat pertama tadi iaitu izazul zilatil ardu zilzalah apabila digegarkan bumi jadi di sini dia menceritakan iaitu bumi ini menjadi saksi menceritakan apa yang manusia telah lakukan semasa di dunia dahulu sama ada baik atau buruk. Jadi bumi ini menjadi saksi so amatlah mengerikan. Kita dah baca dalam surah Al-Kiamah ayat 10 dan ayat 11 tidak apa tidak ada tempat nak lari kan tidak ada tempat perlindungan pada hari kiamat dan sekarang kita baca bumi pula jadi saksi tentang apa yang kita lakukan di atasnya di dunia dahulu. Selain dari anggota kita menjadi saksi seperti yang kita baca dalam ayat 65 dahulu surah Yasin Aliyahu manahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashadu arjuluhum bima kanu yaksibun kan pada hari itu Allah menterikan mulut-mulut mereka dan yang berbicara adalah tangan dan kaki tentang apa yang mereka usahakan jadi inilah suasana ngeri yang kita akan alami semasa menghadapi keadilan di hari kiamat Ya Allah, berilah kami dari fitnah hari kiamat ini. Amin. Ayat yang kelima, bi anna rabbaka auhalaha. So kita lihat ayat ini mempunyai tujuh perkataan iaitu uh, bi and then anna. And then kita lihat uh, ada rab, uh, rabba eh and then ka and then auha and then la and then ha. B adalah hujah biasa seperti biasa, makna kerana eh. Anna ni adalah pun nasi dan taukid, Maknanya sesungguhnya. So, bila kita ada nawasih ni, kita akan ada isim Anna dan juga kabar Anna. So, di sini Rabba ni, itu isim Mansub, dia menjadi isim Anna ni. Rabbaka, dia apa tu, isim dengan uh, damir ni, damir anta, jadi mutaf-mutaf ilah-ilah di sini. Uh, Tuhanmu eh. Dan auha, makna dia adalah, maknanya ia telah memerintahkan. Ha, di sini ada, ia adalah fi'il madhi huwa dan dalamnya tersebut fa'il. Dan bin tak adanya huwa dan dia adalah kabar anna di sini. Ha, jadi kita kata kabar anna dan juga isim anna. Dan laha adalah jawaman jurulah. Ha, maknanya padanya ya, itu berlaku demikian. Kerana sesungguhnya Tuhanmu ha, ia telah memerintahkan padanya berlaku demikian. Jadi bumi ini mengikut perintah Allah ya. Dan ayat ke-6, Yauma izin yasdurun nasu ashtata liurau akmalahum. Ha, so, di sini kita lihat ayat ini mempunyai 8 perkataan. Iaitu, Yauma izin yasdurun nasu ashtata liurau akmalahum. Yauma izin adalah zaraf zaman lah maflum fi pada hari itu. Yasduru ni adalah fi'al mudarik marfu huwa maknanya akan pergi iaitu ke, tem ke tempat perhitungan an-nasu manusia So manusia akan pergi ke tempat perhimpunan ya. Per, apa tu untuk membuat perhitungan lah, ni. And then dia adalah An-Nasu adalah isim ma'rifah samsia marfu. Dia merupakan fa'il yang dizahirkan daripada fa'il mudarek yang seduru ni. Ini ashtata. Ini adalah makna berbagai kelompok. Dalam berbagai kelompok. Dia adalah isim nakirah mansub. Jamat taksir. Dia merupakan hal di sini itu apa maknanya pada hari itu akan pergi ke tempat perhitungan manusia dalam berbagai kelompok. itu hal menerangkan keadaan atau situasi ketika perbuatan dilakukan iaitu bagaimana manusia pergi yasdurun yasduru ni tadi eh bagaimana manusia pergi ke tempat perhitungan iaitu dalam berbagai kelompok. seperti yang telah kita baca dalam surah al-waqiah dan juga surah al-qaf ah, surah al-qiyamah dan juga sebenarnya dalam surah Ar-Rahman, ya, manusia akan dibagikan kepada tiga gulungan sebenarnya, iaitu gulungan As-Sabikun atau al muqarabun iaitu gulungan yang didahulukan atau yang didekatkan, gulungan Al-Yamin, iaitu gulungan kanan, dan gulungan yang kiri, iaitu gulungan As-Simat. Dan apakah bentuk balasan yang diterima setiap wa itu, ya, so, sangatlah berbeza. Jadi kita perlu memahami setiapnya. Dan sambungan li ini adalah harfun nasab dan juga harfun taklil makna untuk eh. yurau adalah fi'il mutarik mansub. sebab kita ada harfun nasab jadi dia memansubkan uh, fi'il selepasnya di sini. Ha, jadi fi'il ni jadi fi'il mutarik mansub majhul daripada root word dia ra'a eh. Dan dalamnya tersebut sebab dia majhul jadi dia ada naib fa'il iaitu damir mustatil mutasil mabni dengan waw atas sukun tak hum fi mali rafi'in. maknanya mereka diperlihatkan amala adalah makna amal, -amal. isim mansub dia maful bih lah di sini amala hum isim dengan damir jadi dia mudah mudaf lah di sini untuk mereka diperlihatkan amal-amal mereka Ayat yang ketujuh. Fa Famai yakmal misqala zaratin khaira yara. So ayat ini mempunyai lapan perkataan iaitu fa anaman ya'mal misqala zaratin hayran yara anahu fa ni adalah pun atam makna maka man adalah makna sesiapa yang eh, di isim dia adalah isim syarat dan juga jazam eh, dan dia juga jadi jadi, jadi, jadi di sini man apa tu jadi kalau tanda kita tengok khabar dia yakmal siapa yang ia beramal yakmal ni adalah fiil mudhari majzum daripada perkataan amila dan dalam tasnif fail Mustati tak adanya huwa dan juga di sini sebab kita ada isim syarat kita akan ada ayat syarat ayat syarat kita ni yakmal ni juga merupakan fiil syarat di sini dan mai yakmal ni juga adalah ma'tuf sebenarnya yang Mana sesiapa yang ia beramal ni ma'tuf kepada ma'tuf alaihi tadi kita ada ayat ke-6 Uh, yasdurun Nasu tadi kan uh, Jadi di sini uh, kita lihat Apa tu Mayakmal ni uh, Jadi Matuf uh, Dan juga ayat Muftadak dan juga Kabar Di sini uh, siapa yang beramal tadi eh? Misqala ni makna seberat uh, Dia adalah Maflun Bihla di sini uh, Dia isim uh, Mansub di sini Zaratin uh, adalah Makna Zarah di sini Dia isim Nagirah Macerul uh, Dan di sini Misqala Zaratin dua isim berkandingan Jadi dia adalah Mutafik-Mutafik lain seberat zarah. Siapa yang ber, ia beramal seberat zarah. Eh? Dan khairan adalah kebaikan. Dia adalah isim nakirah mansub dan dia merupakan tamyiz di sini. Iaitu menjelaskan yang kabur. Iaitu apa amal sebesar zarah tu? Itu adalah kebaikan. Eh? Yara adalah fi'il mudarik majzum daripada perkataan ra'a ah dan dalamnya sebenarnya fa'il dan mustati tak adanya huwa dan dia merupakan jawab syarat kepada ayat syarat kita tadi ya apa sesiapa yang beramal seberat zarah uh, dan kebaikan uh, melihat dia ya, rah, melihat dia akannya hu ni eh. jadi ni adalah ayat uh, jawab uh, syarat uh, ni hu ni adalah maflum bilah uh, di sini maka sesiapa yang ia beramal seberat zarah kebaikan melihat dia akannya itu imagine seberat, sebesar zarah pun kita akan lihat akan dikira Allah eh uh, ini kan pula yang besar Kita lihat ayat kita yang ke-8. Wa man ya'mal misqala zaratin syaran So ayat ni juga mempunyai 8 perkataan. Iaitu wa ni man ya'mal misqala zaratin syaran yarahu. So ni adalah wa ni adalah harfun Kalau Kita lihat actually post ayat ni sama dengan ayat ketujuh. 7 Tinggal lagi tadi khairan uh, kan. Uh, sini kita ada syarran di sini. Kita lihat apa beza dia. Wa ni adalah pun atas dan. Uh, Mayak mal bila ada ataf, kita ada maktuf. Mayak mal misqal zaratin syarayarah ni. Dia merupakan maktuf. Ini tu maktuf malah ini dia tadi ayat, ayat kita tadilah. Mayak mal misqal zaratin khairan yarah. Tadi saya kata ayat yang ke tadi. jadi memang sama ni ya. Ini ayat ke ayat di sini jadi man ni seperti tadi juga dia adalah isim mausul dan dia adalah merupakan isim syarat dan jazam. Jadi dia menjazamkan fi'il selepasnya yakmal ni daripada patutnya yakmalu kan. Ha, jadi yakmal. dia ada, ada dia amilah. Dalamnya tersebut fa'il dan mustatir tak adanya Wa dan dia juga merupakan khabar kerana pada man yang jadi mutadak juga di sini. Dan dia juga merupakan fi'il syarat sebab kita ada selepas isim syarat tadi kita ada fi'il syarat. Jadi dia merupakan syarat eh. Maknanya ia berbuat. Sesiapa yang ia berbuat uh, misqala seberat uh, ni adalah maf'ul bih lah. Dan lah. uh, misqala zaratin dua, dua isim bergandingan jadi dia adalah mudah mutafiq lain di sini. Uh, seberat zarah eh dan syaran adalah makna kejahatan di sini. Ini adalah isim nakirah mansub dan dia adalah tamiz. Tadi kita jumpa khairan. ni syaran. Tadi khairan adalah kebaikan. syaran ini adalah kejahatan. Sebaliknya. Ya, iaitu yang jadi kita lihat sesiapa yang ia berbuat seberat zarah kejahatan, dia akan melihatnya juga. yarah. Ya yara Eh. So, yarah ni adalah fi'il mutarik majzum dan dalamnya terdapat fa'il. Damir mustatir tak adanya huwa. Dan apa tu hu ni adalah maflubi. Damir huwa. Jadi dia telah merupakan jawab syarat ya. So kepada ayat syarat tadi sesiapa yang ia berbuat seberat zarah kejahatan dia akan melihatnya. Jadi di sini Allah kata apa-apa pun yang kita buat yang baik ataupun yang jahat masa hari kiamat ni kita akan melihatnya kembali ya. So satu pun tidak akan tertinggal walaupun sekecil-kecil seberat zarah ni. Ha, ni apa tu al-Quran ni pun juga ha, dah lama apa tu berkata mengenai zarah ni atomik. Eh. So memang sangat halus kan yang kalau kita belajar sains ni. Ha jadi di sini kita lihat apa tu memang apa tu kita tak dapat tak ada manusia yang dapat lari lah. sebab kalau dah sekecil seperti zarah ni pun akan diperlihatkan apalagi yang besar ya. Jadi semoga semua peringatan Allah ini menimbulkan keinsafan kepada kita dan mendorong kita memilih jalan yang boleh melakar surat amalan yang, bagaimana yang kita hendak terima nantinya. Wallahu a'lam. Alhamdulillah kita telah sampai ke penghujung sesi perkongsian kali ini. Saya sudahi dengan surah Al-As dan juga tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'as inal insana lafi khus ila amanu na'amanu amilu salihati wa tawasabil haq wa tawasabis sabda. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha ila anta astaghfirullah wa tubulayik. Terima kasih. Wallahu a'lam.